Anthony Crothers Milner. Profesor Anthony Crothers Milner dilahirkan di Melbourne, Australia. Beliau memulakan pengajian di Monash University dengan kepujian dalam bidang History Honours Class. Pernah mencurah bakti dalam waktu yang singkat di Jabatan Sejarah Universiti Malaya sebelum memulakan pengajian di Southeast Asia Program Cornell University bagi ijazah sarjana dan PhD di bawah didikan sarjana sejarah terkenal iaitu Profesor Oliver Walters. Falsafah didikan Profesor Milner juga dipengaruhi oleh guru dari Australia, tokoh dalam bidang Indonesia John Legg dan pakar antropologi Clifford Geertz di Institute for Advanced Study, Princeton. Beliau memulakan perkhidmatan di Jabatan Sejarah di Australian National University di Canberra dan akhirnya dilantik menjadi Chair of Asian History di Faculty of Asian Studies, Basham Chair. Dari tahun 1996 hingga 2005, beliau juga Dekan Asian Studies, pemangku pengerusi lembaga fakulti dan Pro Vice Chancellor serta 2 tahun sebagai wakil dekan dan pengarah di majlis universiti. Kini beliau merupakan Profesor Emeritus di Australian National University, pengarah antarabangsa bagi Asia Link, Professorial Fellow di University of Melbourne, serta pengerusi bersama Australian Committee of the Council for Security Cooperation in the Asia Pacific. Minat semasa Profesor Milner adalah dalam budaya politik Malaysia dan Melayu, hubungan serantau dan hubungan Australia-Asia. Lawatan beliau ke Malaysia pertama kali adalah pada tahun 1960-an sebagai mahasiswa PhD pada tahun 1970-an dan kemudiannya sebagai ahli akademik yang berpusat di United Kingdom dan Australia. Pada tahun 2009, beliau dilantik sebagai Profesor Pelawat dan pemegang kerusi Pok Rafiah dalam pengajian antarabangsa di Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada tahun 2014, beliau telah dilantik sebagai pemegang kerusi Tun Hussein On di ISIS Malaysia. Beliau juga Profesor Adjunct di Kluster Penyelidikan Kemanusiaan Universiti Malaya dari 2012 hingga 2014 yang terlibat dalam membangunkan penyelidikan mengenai identiti Melayu. Sejak 2015, beliau telah dilantik sebagai Profesor Pelawat di Institute Asia Eropah dan Center for ASEAN Regionalism atau CARUM di Universiti Malaya. Profesor Milner memainkan peranan penting dalam inisiatif menghubungkan institut dan pusat dengan para sarjana dalam pengajian ASEAN dan keserantauan serta para diplomat dan pegawai dan membantu memupuk rangkaian dan kerjasama institusi dengan entiti di Malaysia dan di luar negara. Tambahan kepada aktiviti universiti, pada tahun 1998, Profesor Milner berkhidmat selama sedekad di Australian Government's Foreign Affairs Council, 2 penggal di Board of the Government's Australia-Malaysia Institute di Malaysia, Board of the Australia-Thailand Institute, serta Australian Research Council. Beliau diiktiraf sebagai Fellow Academy of the Social Sciences di Australia pada tahun 1995. Pada tahun 2016, beliau menjadi Fellow of the Royal Historical Society di Great Britain dan pada 2007, beliau dianugerahkan Member of the Order of Australia di dalam kategori For Services to Education in the Field of Asian Studies as an Academic and an Author and in International Relations through the Development of Cross-Cultural Education and outreach activities. Pada tahun 2008, beliau dilantik National Life Member bagi Australian Institute of International Affairs bersama Duke of Edinburgh. Malahan, karya-karya Profesor Milner telah mendapat ulasan memberangsangkan antaranya buku Kerajaan, Malay Political Culture on the Eve of Colonial Rule dipilih antara 25 hasil karya, works of major importance to historical studies and most frequently cited in the literature dalam bidang sejarah Asia Tenggara oleh Association for Asian Studies di Amerika Syarikat dan the American Council of Learned Societies. Terkini pada bulan Ogos 2017, Profesor Milner telah menerima anugerah merdeka yang berprestij dengan kata-kata pujian, outstanding contribution to research and education in Malaysian history
that has shaped and promoted the understanding of the nation's identity, heritage, and culture, and for his role in fostering international collaborations. Mohon izin Tuanku Chancellor mengurniakan kepada Prof. Anthony Crothers Milner ijazah kehormat Doktor Kemanusiaan. Dengan kuasa yang diberi kepada Beta, maka Beta kurniakan kepada Anthony Crothers Milner ijazah kehormat Doktor Kemanusiaan.